Eskayvie Nexus merupakan sistem perniagaan network marketing menggunakan platform digital yang boleh memberi pendapatan aktif dan pasif. Kelebihan Eskayvie Nexus boleh menjana pendapatan sehingga 6 angka dengan modal yang rendah. Tak perlu pegang stok. Jimat masa kerana segala penghantaran diuruskan oleh syarikat. Kurang risiko permainan harga. Pengurusan tunai atau cash flow yang lebih teratur. Struktur perniagaan jangka masa panjang. Lebih bersistematik tanpa kerja manual. Sistem yang adil dan telus. Isu mencantas pelanggan tidak lagi berlaku. Platform perniagaan dalam talian. Sokongan bahan pemasaran dan penjualan online dan offline. Professionalize customer journey after sales support. Hidup ini penuh dengan pilihan. Anda buat, anda dapat. Eskayvie Nexus.